Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutorial seterusnya, bina undian menggunakan box. Elias, full, enter. Master bot, macam-macam ada. Kita cuba full box. Klik pada full box. Klik pada button start. Okay. Let's create a new pool. First, send me the question. Pilihan. Kita type lah. Pilihan bengkel. Seterusnya. Enter. Okay. First answer option. Okay, contohnya. Bengkel. Pembinaan. Water. Daripada stretch. Stretch beginner. Okey, satu pilihan yang pertama. Pilihan yang kedua. Okey, pilihan yang kedua, second option. Thank you. Rencana laporan. Laporan. Sijil menggunakan autocrat. Okey, yang kedua, seterusnya. Good, now send me another. Okey, kita akan nak apa lagi, contohnya beginner, autocrat. Okey, pembinaan video PDBR OBS Studio dan upload YouTube channel. Minta nak lagi? Okay. Dan kalau dan selesai lah. Saya nak lagi ni. OBS Studio, AutoCAD, Porter from Scratch, AppSheet. Pembinaan aplikasi sheet. Kita now nak lagi, contohnya penggunaan Google Form. Form dihantar ke Telegram. Notifikasi Telegram lah. Notifikasi Telegram. Entah. Okey, dah cukup lah. Banyak lah. Dan akhir sekali kita kena slash done. Klik. Done. Dan enter. Okey, ni adalah yang kita dah create. Pilihan bengkel seterusnya ialah. Jadi, apa yang kita kena buat? Yang ni. Share this thing. Copy. Okey, contohnya saya klik di bahagian save. Save changes. Okay. Bila saya save. Hit enter. Nanti dia akan create lah. Add to simple. Okay. Add ke. Oh tadi. Dia minta tadi. Siti Kasuma. Oh tak boleh lah. Dalam group. Apa lah. Group saya lah. Dalam tu data studio. Data studio. Data studio. Klik. Dan klik pada button. Okay. Okay. Yang kedua ni. Pilihan. Bengkel seterusnya. Okay. Kita full box. New. Dan ini adalah. Okay, Rashidah. Satu.
Thank you, scratch beginner. Full. Dia akan keluar ni. Jadi, itu contoh lah. Bila kita buat full box. Okey, sekian untuk perkongsian kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.